guys, welcome back to Assembly Walong. Arti ani mutalaga ni tay petrol ko rin na. Dito super special low tadi. Ni tay chile kan ina kan kasi kay tadi. Sabi. Wow. Tapi mitai. Aji ga dito mitai, biscuit, nai, beri tadi apa ini? Kalau bici dia mau, kalau bang kurbo, itu bici dia roskola baby. Kile mana roskola? Mantapa, kali kore gina rakyat se. Roskola bici kai. Kile mana? Tapi rak kabel monja nunggu dia tu. Tapi rak kabel berapa mangi se? Roskola. Tapa, na. Ini, Arabi, kore, kila boleh sih. Itu kan tu dah kalah orang na. Lal jamun, na kiri, Arabos kula itu kan kaya dah. Padi itu bersih dah kore. Tu dah kalah boleh. Aku boleh bi, na tak kira bi opai nai, takkan ni sih nai nai kahit di bola tu bo, opai he nai. Hei, sih ini bola bo pernah nai. Kurido, cula boleh mondo lebih. Jadi gue, kita nak tengah berapa? Supi jadi dingin nasi. Sunday baru cula itu bo, suka itu bo lagi. Itu karni kami itu Sunday. Suka itu bo deh. Aiyah, baik pun buku cakap. Emam tanggul naik murung bilang. Kati di boleh mohon, oleh bi ini kau lah itu, ini kau kori gini na, itu kalau ni kati boleh bi morom, ini kau cari di bawah oleh mula kori itu, tu asli tu, itu panipra supi cai sih, mui juli jui jola boleh dah minta na, bisi tiktar boleh panipra cai gini na, supi bi bisi bi asli tu, tidak. ไปกันจบช่วงไหนดูแล้วปนีเดบิเจกินะแล้วขบวนเดบิเจกินะฮะแล้วปิเจรักที่นี่นะแล้วนี่นะขบวนเดบิเชื่อพอละสิแล้วนักการบวมีนี่เราล็อกเซฟตี้เด็กขบวนเด็ก Kalau tu cik kasih nane. Mui, kain dapat berak sabina.
그래도 오라 이제 이나 이도 집안 나이 좋아해 그럼 한 나이도 또 이리 나가 내 스냅비트 해보는 시나비 봐 나 다 가라티 놀라. 보일라 대근 쭉쭉 놀라 되게 쭉 그리는. 우리 주로에 대한 빛이 박마스 되게 시야로 가스비 빵빵 보고 어찌고. 네. 이 깜짝짝 내시나 되게 바로 쭉쭉쭉 다 가지고. 그래. 아직 안 해도 놀아 오시. 바로 다 빛나. 시스 군나나. 회쇼 바로 우 지불래도 나. 저 틱 나이도 이도 브라. 나 봐라. 아직 갈리나. 우리 비 호시. 걸음 멀리 비 아니. 자, 올라가 봐.
Ya, acara panah boleh itu bisa tuh time hi nolai, ekam chance naik. Itu warna, bici dah hobo. Ya, ini. Apa lagi nih? Eh, acara lo kali ini kita kami itu bicara lah, hebo. Kita kita boleh. Jam ujung ni kau, lak mana nak kau buat sih? Ini pelak bodoh. Ujung dia lo kalau balik o, muda laga. Ada tu. Aje laga blog to mantap ke korbo. To terserah ini aro cooking, nunggu lagi aro alat nak sop to. Ni kange blogging korang ini tika boleh sih. Khusus korbo. Je garni to iman ni korbo. To sop ke. Saya dia garni time kyo. Bye.